Mengenai ops sanitasi awam di bawah kawal selia KPKT, sejak 30 Mac 2020, mereka telah melakukan 3,844 operasi sanitasi awam di 78 zon termasuk di 13 zon merah. Semalam, sebanyak 259 operasi sanitasi awam yang meliputi 67 zon merah dan kuning di 14 negeri termasuk 40 operasi di Johor dan 31 operasi di Perak. Operasi sanitasi semalam merangkumi 172 bangunan kerajaan, 126 tempat awam, 106 pusat perniagaan, 157 kawasan perumahan termasuk projek perumahan rakyat PPR dan 24 pasaraya.